Ada. Wah, lancar. Dah keempat eh. Oh. Karang kot ah. Entah eh. Oh. Wah, mantap kali. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown. Get in my way and to be put down. It ain't your place, I'll diss my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some loose shit. A stupid myth, you choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Oh, tak beta. Jangan. Please, Lord, give me a habis tambak lah member lah. Sampai sekong lah. Sampai umpan. Tak tahu. Tak lekat. Tak lekat. Mantap. Ui, ada telur. Ada telur. Mantap, weh. Banyak ni. Berlambut lah. Tu. Tapi saya dua lah. Boleh lah. Lepas ni, habuk tak tahu. Tam tak tahu.
Ui, berlambuk lah ni weh. Hang aku ingat. Ui, buah sekarang macam mana? Ni? Jauh. Ni? Tengok lah. Sekejap. Makan sekejap ni. Ui, ni apa-apa dia turun aku ni? Lah tak paling. Aduh. Oh, makan pulak weh. Aduh. Dia lepah. Kat ni kot dekat makan mu kan. Kot dekat. Wah, ni syok lu. Tu bawah dah kebo amat. Habis ni. Aduh. Kadang-kadang udang ada tu hang beli untuk biak nak dia makan. Ni sangkut ni dia makan ah. Tak ada. Tak ada. Tak ada. Tak ada. Biak dia lu ah. Kita yang ni. Kita buat kerja link dulu. Kita setting kat link dulu. Air duduk puluhan dia sahaja orang tak kenal kok. Jadi tengok. Tengok macam ni link tengok. Bang bagi sahaja. Makan tu. Sangkut-sangkut makan. Ni. Oh, tak tahu lah dia makan. Oh. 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 Wah. Tok yo ni, tok yo, tok yo. Gila mak. Kasar oi. Banyak. Banyak kan. Aduh. Oh, kasar. Oh. Garang ah. Baik ni garang. Baik. Tolonglah. Ui, dia sangkut pun. Ya meme. Ya dekat. Kebo. Lagi pelak itu. Ih, macam mana masuk kebo? Garan, garan. Aduh. Pelak ni. Ya kau ni, ya kau ni. Makan tepi belum? Tepi. Ha. Cara tu. Rasak. Ada kau, kalau rasak kau. Weh, sanggup atas ni betul apa, Mak? Kan tak, apa udang tak kasar pun. Sanggup kata ni. Oh, tak. Kita tak boleh nak kasar-kasar. Member dia kasar. Tapi tak apa. Tinggi dia udang. Tinggi dia udang. Dia tuang lah ni, oh. Tapi ayah, tak ada. Tak ada nak timbang. Oh, garam, garam. Garam, ni garam. Dah beli paling ni. Baru nak sembang ah. Dia tak pergi sembang ah. Tak sebab apa? Pokok tak jauh. Macam bagi bai. Oh, makan blok, makan blok, makan blok. Makan blok oi. Aduh, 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 aduh. Pisau, pisau. Pisau. Baling ke depan. Ni. Ha. Baling eh? Ha. Jap kan. Hui. Tak lawak oh. Tangan beritam ah. Ini bukan lawak-lawak punya tuan-tuan. Bubuh elok kat kita keluar ni apa tu dak meh. Terselit meh terselit. Ya. Bukulah TA dulu. Baling oh. Balik bermula ni, nampak ni, nampak dulu kan. Betul ni weh, ni. Haa, betul. Eh, kahwin lah, dok kan. Dok kan. Tadi selorok ni nampak dah rapuh. Weh, yang jaga 6 batang tu, 7 batang. Ini bukan lawak-lawak punya. Kiri kanan, kiri kanan tu. Makan pulak. Baru balik ni kan? Hmm. Baiklah karam tu. Come on. Eh. Tengah ni kan, tengah ni kan. Wuih. Karam. Come on lah. Hmm.
Dia sangkut dengan tali. Tali habis kan nak. Aduh. Sayang nanti tuan-tuan. Dah layan nak habis dah, nak sampai dah. Oh, ikan dah ni. Ikan bau ni. Ikan mana? Kasak ni macam. Udang. Kuat kasak sangat dia. Puhu. Janggus. Eh, janggus tak ada ketih, Mat. Siapa? Udang weh, ingat kau. Kita ada ingat air ikan tadi. Kasar kot. Tapi dia jenggot tak ada ketih. Mantap ke tak? Saya tu telur tu. Weh. Dak ni. Ha ni kau. Buat sup pun padu. Weh, bakar-bakar. Aku nak balik bakar eh. Rancok lah. Rancok abadi lah. Makan kecil Kak. Macam mana? Sampak makan. Rancok lah. Udang-udang pertama. Dekat tu. Dekat udang tu. Dia? Eh, kita duk tengah pasang bateri GoPro ni. Makan pulak kan. Bateri pun duduk kat tangan ni. Oh. Udah. Mantap Pak Abu. Hei. Bateri pun duduk kat tangan ni. Kita dah setting bateri GoPro. Makan. Oh. Mantap abadi. Tak rasa rancak lah. Aku rasa rancak lah ni. Rancak berdosa. Tak habis mat. Satu kopi lagi lah. Buat angkat ni. Depan ni makan. Buat hijau. Buat hijau depan. Oh, tak tahu. Alhamdulillah. Jenggo kan jenggo. Jenggo weh jenggo. Akhirnya kita memperolehi kemenangan mencari jenggo. Jenggo kita ni. Telah duk pujuk-pujuk ni. Dia makan gawak kat tangan kita hari ni. Alhamdulillah, alhamdulillah. Okey. Mantap. Kita try, kita try. Tadi kita main apa ni tadi? Kan? Tak. Tu lah.
Mana sebelah dia? Tak boleh. Ui, banyak weh. Tengok ibu pun hilang eh. Ha. Oh, kita mengen kebo kita balik kan. Kan? Deko, deko. Masuk ah, kau. Lepas ni bila tak banyak je tak pakai ingat ah. Jadi terat tak ada udang. Dah udang nak habis lah. Tutup kecil-kecil pun. Makan, makan, makan. Dah. Oh, cukup. Ada banyak. Wih, serang kan? Kerang, kerang, kerang. Kerang, kerang. Oh, cukup, cukup, cukup. Kerang, kerang. Kerang, kerang ni. Hilang tadi. Oh, hilang. Lihat. Lepas, lepas. Lihat. Wah, hangkut tak. Tanya-tanya. Apa yang dekat tu, tu. Banyak apa. Udah nak biru-biru. Oh. Oh, mantap kali. Ui, makan. Ui, buk duit tak abu. Udah tak abu. Mantap, mantap, mantap. Tempat pertama dah peroleh kemenangan. Oh, dah ni. Makan tak? Oh, keren, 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 keren. Ali tak patut ya. Nampak, nampak. Nampak. Tak mau pau tau. Jahat dia geng ni. Kena kena naik cepat air. Nampak. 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 Wah, kacau. Mainlah jenggu bahaya lah satu. Makan ni. Hilak rok. Hilak rok tadi. Mau makan rok? Come on, come on, come on, come on. Tapi tak rosak lah rok. Boleh lah. Sudah, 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 sudah. Sudah, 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 sudah. Sudah. Oh, Cik Yang. Dia bagi saya takut. Saya dah, dah takut lucut. Daripada jari telaga. Sasak, oi. Jenggu ni. Wah, mantap kali. Mana? Tu, mana tu? Gajah dalam nak dengar-dengar dia tu. Gelak jahat. Gelak jahat. Oh. Ayat orang tahu tak? Tak. Oh, dah kering. Oh. Bahaya ni. Oh. Nyam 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 nyam. Mantap kali. Alhamdulillah. Tu eh. Yang ni apa kata speed kuning tu? Mak. Mantap. Ni. Tuduh. Ambok ha. Oh. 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 Karang, karang, karang. Karang yang ini. Thank you.
Kanan-kanan. Tak. Bodoh ha. Kita nak pergi jalan-jalan sat. Banyak oi. Eh gila oi. Tu. Memang gila. Air ni memang gila-gila. Ini apa? Jual? So, sifu kita nak naik pergi jual, jual udang sat. Lepas tu saya baru kita sambung balik lah. Boleh? Ni ai. Kok ya. Weh, dia nak pin nego ah. Ada aku dalam kilo noh. Ada sebab tak mampu ni. Ni yo. Boleh, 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 boleh. Hari kita tak jai. Kita bagi duduk steady sat ni. Tu. Niat kita orang. Tak cuba daya ni. Kita hidup sikit. Nah, weh tadi. Agak kalau kata rasa-gasak tu naik jual jual udang lepas tu turun balik lepas tu pergi mengai balik lah. Tak kita pun tak lama ni kan ni dalam pukul tak pukul 1 lah 12.50 dah main panas-panas lah tengok lagi macam mana kalau kata sifu kita ajak balik kita balik lah. Sampai kat spot jenggo eh, spot jenggo. Jenggo karak. Kita try tengok wujud jenggo karak ni. Lepas dah. Cuba. Cuba. Tak ada apa-apa ya. Deko ni lawan cek. Cuba no. Dah. Jenggo, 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 jenggo. Jenggo. Wow. Jenggo telur batu. Tok-tok makan ni, tok-tok makan. Macam dalam kolam pun. Bukan main-main ni. Mantap. Kita lipat dia, kita kunci dia, kunci macam silap. Mantap kali, mantap kali. Udang masih dah, udang masih dah. Macam ni kan bagus. Allah, bateri habis dekat yang tu. Besar bateri habis meong. Ha yang tu. Ha yang tu bateri nak habis dari tadi. Ha yang baru tukar kat dada ni. Oh. Masuk obor dah. Batu meh. Batu ah. Kau wah, makan ni, makan ni. Allah Akbar. Makan pergi elok dulu. Tengah mencari jenggo karak eh. Tapi tempat dia beresiko sikit eh. Try, try. Tak dekat kok. Kata aku mukai baru. Ni eh. Jenggo karak. Lawan, lawan. Lawan jenggo karak. Sakit. Lepas duduk. Masuk obor pulak. Ada. Nampak lagi. Nek. Lari you. Lari merata no. Nampak lagi. Ha ha ha. Ini nama buat you ni.
Bobok puyuh tu. Puyuh tak kaya tu. Omeh, omeh. Lawan. Lalu ya. Lalu ya. Tadi ni balik tu tadi ni. Hah? Ni kalau balik tu tadi. Apa angin kuat ah? Musim ya noh. Musim dah. Balap masuk ni. Ah ada kilo lebih, kilo lah. Okey. Kita aku boleh wei. Ani dah mat. Allahu akbar. Selalu balik wei. Oh, apa pula? Jarang-jarang ni. Bini ku. Sat, abang tengok berperang. Tak bohong, makan modal eh. Abang injak karang aja. Jangan. Ni lucu, yang lucu sayang. Wah. Mantap kali. Karan. Macam yang mengelang kolam. Ish. Kamu kan? Oh, kamu. Ni kawan. Tu ikan nak ikan. Tu ni ikan. Tengok anak ikan dia makan lah. Nak tahu anak ikan makan tu. Kepas buluk ni. Kecup tu. Tih. Eh? Makan. Tak senang. Ui. Buat ni. Cih. Dia dah ni. Jalan mana adik? Ingat apa? Musim cuti eh dia jalan-jalan. Bar. Bojo. Ni. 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 Oh. Ni. Ui. Oh. Leh. Ada hero. Tak kuat. Ha ni eh. Ha, kau. Tu ham mesti ni. Leh, tarik sini boleh ke? Eh? Nek apa tarik eh? Ada udang. Lepoh ni. Dia tarik bunga pelepoh kali ke apa? Tu belah kayu. Betul kayu dia tepi yang tau meh. Ni. Betul kayu mana? Ui ada. Tarik dah. Dia duduk dengan batang kayu pun ni tau. Terlepas tau. Aduh, hai. Tekanan. Panas, bikin panas. Kat ujung tu. Jual, punya kau jual. Jual biar ni. Eh, mampu je. Ui, makan. Aduh, makan masuk ke botol. Oh, makan. Oh, nak. Tak, tu yang kakak tu. Nak. Fuh. Marau ini barang. Dia kerah ni. Janggu. Oh, tak ambil pipi tu, ambil jauh tu lah. Dia nak jalan kat tepi, jalan tepi tau. Tak ada nak beli pipi ni, macam mana ni. Oh, sudah ni. Hai, mantap eh. Karan. Merah hitam. Ni cacing pun orang jual ya. Dengan duit ni tau. Dia tu. Udang telok biru kau. Dah mati tau. Buk kerai. Nanti dah pangsin tau.
Kerang. Halui ya. Awak ada karan teruk sangat. Tengok. Ada lot sekilo. Jalan dia no. Boleh dapat lah sekilo. Tak dapat lah kita lah. Kalau dia nak makan no. Tak lah. Makan lekat apa orang. Tak lah. Ni makan dari cuik-cuik ni. Makan. Kau tui. Duk bagi peluang. Eh dia. Tak ada. Tak ada. Haiya. Meh, jenggo padu kau tu. Nama orang ni pare. Come on. Bola. Tunggu. Hantu betul umpan sekap kau tu. Sekap dia, umpan sekap bapak ni tapi pembekan umpan ni tak boleh. Ni ya. Macam yang mati kau yang besar kau ni. Kau ni buat 20 lah. Oi. Tak beta. Jangan. Woi. Galah. Boleh eh? Bismillahirrahmanirrahim. Mantap ah weh. Minta bola dia bagi kat weh. Karang. Nak balik. Kemah. Minta bola dia bagi kat oi. Yang ni dia tak cacat ah. Dia ketih dia penuh. Ada dua. Pagi tadi kita dapat sekong. Dapat satu ah, satu ketih. Sebab hari tu orang kata aku dapat ketih cacat ah ni. Kita bagi ketih. Ketih yang tak cacat. Doi. Gila oi. Kita tengok dekat hasil kita oi. Ni jenggo yang bola penamat ya. Tak ada 3 kali je. Jenggo yang bola penamat ya. Ini dia so, hasil keseluruhan hari ni. Hai, macam mana? Buka tu. Ni hasil kita seorang ni. Kau dah teluk. Dah ni betul-betul puas ni oi. Dah ni bukan lawak-lawak ni. Itu dia. Tak nak panjau ni tu. Okey. Tak tahu nak kata berapa ekor tak tahu. Kilo lebih dah. Kilo lebih. Okey, sibuk kita. Thank you lah. Bawa kita. So kita pun ingat nak balik lah. Nak pergi tolak yang sifu kita punya kali kedua pulak round tu. Angkat sikit je sifu. Tengok sikit hasil sifu. Sifu. Ada abut 5 kilo dah. Yeah. Tu. Ada mana. Tu eh. Memang betul-betul kaki jenggol lah ni. Ni kali kedua dia nak pergi jual. Hari ni kita punya kita nak balik makan family lah kawan. Yang ni kira alhamdulillah rezeki kita. Memang cukup. Puas hari ni, cukup puas hari ni. So jadinya kita jumpa di next video. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Kita akan try lagi menduga jenggo ni. Dan bye bye. Assalamualaikum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tak tahu nak kira orang. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Tak nak kira orang. Tak boleh nak kira.